Seorang lelaki warga emas ditemui rentung dalam kebakaran sebuah kereta di laluan Sri Kuang 3, Desa Rasi, Cemor semalam. Dalam kenyataan hari ini, Ketua Balai Bom Benda Penyelamat Meru Raya Syarudi Muhammad Halil berkata mangsa dikenali sebagai Leong Yun Kwai berusia 71 tahun dan pihaknya menerima maklumat kejadian itu pada pukul 11.46 malam semalam. Katanya kebakaran melibatkan sebuah kereta jenis Proton Iswara yang musnah terbakar dianggarkan sebanyak 90%. Menurut beliau, mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk tindakan lanjut dan operasi tamat pada pukul 2 pagi tadi.